apa? Situ. Dekat mana sih, Mut? Situ. Situ mana? Ada. Kat pokok tu. Ha. Besar ke semut tu? Adik kenapa takut semut? Takut. Sebab apa? Semut tu kan comel. Kan baby. Semut comel kan? Semut tu siapa buat? Adik. Tadi. Semut adik. Tak kita atur lah situ. Semut tu baik kan? Eh tak kan mak. Semut tu baik tak? Huh? Semut tu. Orang tu tu. Semut baik tak? Semut apa buat? Semut juga buat. Siapa buat semut? Allah. Allah. Siapa buat adik? Allah. Semut baik kan? Semut baik je kan? Betul? Adik baik tak? Adik adik sayang kakak tak? Kalau kakak duduk situ macam mana? Kakak duduk kat semut? Adik nak suruh kakak duduk kat semut ke? Semut buat kakak nanti macam mana? Jadi nanti orang kakak di situ. Boleh. Situ boleh. Adik duduk belakang lah. Nanti tu duduk belakang. Sebab apa? Pada. Ada anak. Banyak. Saya anak ya. Sini ada anak. Tu anak. Ni anak. Oh, anak semut? Kakak. Saya rasa situ. Tu ada semut. Kakak ada anak. Saya ada semut. Kakak ada semut. Ada pintu tu. Ya. Yeah. Kakak, adik kata kakak tak boleh duduk depan je. Kakak ada situ. Adik ada semut. Mak kat dah kacang. Semut. Kakak ada semut. Ustaz tolong baca kata. Baca doa tak? Baca. Ya. Ucap pasukan. Kakak bersama dengan Ustaz. Ustaz cakap apa? Ustaz kata tak semestinya kalau kakak dah kacang tak boleh baca lagi dah. Tapi kena baca lagi. Ya. Alhamdulillah. Cakap apa? Alhamdulillah. Mengaji, bawa mengaji apa je apa cekatan tadi? Macam doa je lah. Maksud mana? Ni, ni, ni. Dah habis. 25 hari ni, 25 hari bulan? Hari bulan 5. Tahun? 2022. Umur kakak berapa? 11. 11 tahun? Kakak dah akar?